Bismillahirrahmanirrahim. Ani doa hak saya dah wintu dah cukup belaka dah. Lepas saya nak ulas sikit nah, hak saya wayak kata doa Sayyidina Hasan anak Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Jadi Sayyidina Ali ni setelah ialah sebagai orang yang mempernahkan Muawiyah dulu, dek perang yang selesai, lepas tu Muawiyah ni nah, ia sanggup kata, "Hei Hasan, tiap-tiap tahun kau nak hantar sibu dinawi." Maka Hasan dah hiat tu supaya kita boleh makan gaji ya. Harap tak gaji tu tiba tahun tu Muawiyah tak hantar. Tak ada nak makan lah dia. Sehingga nak tulis surat dakwah hantar kepada Muawiyah. Nah, masa tu ya duduk ya Sayyidina Hasan ya duduk di Iraq. Nah, tempat Karbala. Ya duduk di Iraq. Pas daripada tu tu buat tak leh. Ya pun serabutlah modal tak ada pergi. Mimpi jumpa ngatuk ya. Tok tanya lagu mana cucu, alhamdulillah tok. Lepas tu tak ada hal lain dah ke? Dia kata hamo dah setuk sikit lah ni ya, tak ada gapo-gapo siapa ka putus gie-gie. Nabi kata mu bacalah doa ni. Dia punya baca doa ni seminggu. Tak tarui magirman. Ah, kama dia doa ni lah ada salah satu di antara guru. Ya terimu ya doa amma. Hingga siapa ka dia berhenti amma. Mana apa? Mari sungguh duit. Doa ni. Lalu tu lah saya ni sebagai nak suruh buat amal doa ni setelah kita nak hajat gapo. Supaya orang nak ke rumah, buatlah doa hajat ni. Boleh rumah putih, takut jadi kot lain. Ya dah? Ha, supaya orang ni tak ada lah weh kawan nak pergi ngajar, payah, ngaji, payah, tak ada pun nak berkereta. Baca doa ni. Orang ni buat sejid, sejid tak ada arah lah, tak ada modal, baca doa ni. Lepas orang tu berhenti dia kata nak siapa kah takut nak baca. Mari semua ti siapa tak kapal ke diri. Ha, mana doa? Allahumma qdhif fi qalbi raja'ak waqtu raja'i amman siwak hatta la arjua ahadan ghairaka. Allahumma wa ma da'uftu anhu wama dha'ufat anhu quwwati. Ha tu doa ni. Lepas tu klik baca sendiri deh. Wa qasura anhu amali. Walam tantahi ilaihi raghbati. Walam tabluhu mas'alati. Walam yajri ala lisani mimma a'tayta ahadan minal awwalin wal akhirin minal yaqin fahafsinni bihi ya rabbal alamin. Katanya insyaAllah ada orang ni. Lepas tu hak lain tu saya ada ayat hak katanya pak surah ni apa ayat ni atau lima ayat nak minta jangan tinggal. Ikut khijau gapura, jangan tinggal. Kalau kita mula menego sudah, lepas menego, baca hak ni. Kalau kita beli kereta, sudah kak beli kereta, sudah, baca hak ni. Ikut lewat gapo-gapo jangan tinggal ni. Karena kata Syekh Sya'rawi, waman akhazaha. Siapa dia mengambil di antara 4 ayat ni, atau 5 ayat ni. Wirdan buat wirid fi kulli amrin. Tiap kerja apa saja la yamassuhu minal haz. Ada kena tah kita sesuatu la yamassu syai' minal haz daripada nah halak bala, galik, lagi pula tipu daya, sesok tak ada. Iaitulah baca hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ada dah lain tu. Wa ufawwidu amri ilallah. Inna Allah basiru bil ibad. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Masya Allah. La quwata illa billah.
Lepas tu sah lagi ia suruh bacanya untuk pagar penyakit. Misalnya tak ada roh kita hari ni, supaya kita buat misal apa jenapi ni. Kelik lawe di bakok misalnya semua hidup pipih bacalah dah. Tambah sah lagi. Baca hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basir bil ibad. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Masya Allah, la quwata illa billah. Anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Sabit kata Syekh Ja'far, ya kata siapa dia lazim baca 5 ayat ni. Tipu sakit sembuh. No tipu boleh kelik. Takut perkara dia lepas. Tak kuasa boleh kelik. Asabik tu misalnya kita pergi tengok satu perkara berkeni tak ada modal. Ha baca masya-Allah tadi tu. Bisa sama sabik yang tinggal. Sabik lepas pada ni kerja apa saja buat kerja baca ayat. Tapi satu ni pak ayat ni. Hak kita yang biar Syekh Sya'rawi ni. Kata Syekh Ja'far dia tambah sekali lagi 5 ayat. Anni massani yadurru wa anta anta arhamur rahimin. Baca tu awak amal dah. Lepas tu saya tak masa lagi nya disiup tiup waktu bila masuk waktu semaya api nak semaya. Misalnya kita katanya bank kita, bak tanakan kita ko, dah peti duit kita ko, dah kocek beg duit ko. Baca ni 3 kali. Ya Hanan, Ya Manan, Ya Fattah, Ya Razak, Ya Ghani, Ya Mughni. Pasal tengok dalam klik tu kan, ya mek sekerak ayo. Ya ke tunjuk tak nasib. Ya Ghani, Ya Mughni. Tak. Dah klik. Ya mek sekerak ayo. Ya baik tu. Saya tengok lah aku mana ni. Ya tunjuk Ya Ghani, Ya Mughni, Ya Ghani, Ya Mughni, Ya Ghani, Ya Mughni. Ya lagu tu. Hak kita dok hak ni Syekh Habib Nuf, Habib Nuwil. Habib Nuwil ni nah, dia di antaranya ijazah daripada guru dia ya wa'ma. Dia kata semenjak ya wa' sampakan lah ni tak berputuh-putuh duit dalam bank dia, duit dalam kocek dia, duit ke apa ni. Dia buat lagi, buat lagi. Dah, dah nak jatuh belanah dah kawan. Lewat. Lepas tu satu lagi pula kata Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, siapa baca selawat ni dibuka pintu rezeki seperti dibuka air zamzam pada zaman Nabi Ismail hingga siapa berputu-putu. Baca ni 10 lepas subuh 10 pasal. Mana ya rabbi salli ala muhammad waftah minal khairi kullamulak ya rabbi salli ala muhammad baca tu waftah minal khairi kullamulak ya rabbi salli ala muhammad waftah minal khairi kullamulak. Tak bagi tulis hanya perkara pula dah ni ulai baca kali. Mata ya rabbi salli ala muhammad waftah minal khairi kullamulak 10 kali. Lepas tu hak saya satu riwayat saya lagi pula ya tamu saya lagi ya rabbi salli ala muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim waftah minal khairi kullamulak. Ada belaka dalam ni dah. Ha bacalah. Lepas tu orang duk ambil wak amal babo yang dengan babo yang lepas dah. Sengoti ya boy. Ya orang kita ni tak percaya dengan amal. Ada satu salah lagi semaya ajak di Muk Mawi. Ya 7 tahun yang tadi ikut saya. Pergi duk wak amal saya hak selawat di kaya tu. Iya kata babo. Jumpa saya teriak ya. Ya tercerita nak pergi muh babo lah. Tuan dia duk wak amal tahu semua. Boleh beli tanah pitu ni banyak kata babo. Beli tempat mahal-mahal pula, patah harga tak mahal ke dia. Ni nak ayat. Habis nak suruh kita ni buat amal lah. Lepas kita nak buat amal nak kata gedup, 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 gedup pakai wanyu. Dia ni bukan malah tu. Ha, buat amal lah. Ya silsilah ni mulai belakang ni. Nampak dah? Ha, saya belakang dah. Ni ya, tu buat amal.
Cukup.